Berbekal hasrat untuk melestarikan kain tenun Pahang diraja ini, pihak penjara penuh Pahang telah mewujudkan bengkel tenun dengan rasminya pada 7 Ogos 2006. Inspirasi untuk memulakan bengkel ini telah diilhamkan oleh Yang Berbahagia Dato' Mustafa Osman selaku Ketua Pengarah Penjara Malaysia ketika itu. Bengkel ini mula beroperasi dengan 5 orang penghuni sebagai perintis dan 2 unit peralatan menenun. Kini, jumlah pelatih tenun Pahang Diraja semakin bertambah di penjara penuh. Idea penubuhan tenun Pahang Diraja di penjara penuh ini daripada pengarah penjara Malaysia pada masa itu, Datuk Mustafa Osman, pada 10 Jun 2006. Produk tenun Pahang Diraja di penjara penuh dan penerimaan masyarakat di luar amat tinggi. Jadi matlamat kami, kita akan buat yang terbaik bagi meningkatkan mutu tenun Pahang itu sendiri dan jabatan penjara dapat dikenali di pesada dunia. Saya berada dalam penjara dah 5 tahun lebih dan sudah adalah beberapa kali juga pangku permaisuri datang melawat ke bengkel tenun Pahang Diraja di penjara penuh ni. Tapi masa mula-mula sekali saya bersemuka dengan tuanku permaisuri, memang gemetar lah, memang sangat gemetar sebab ya tuanku permaisuri kan datang jumpa berhadapan dengan kita, macam takut lah juga kan. Tapi tidak disangka lah, memang tuanku permaisuri ni sebenarnya sangatlah baik kan. Pengalaman saya menjadi penenun memang tidak disangka lah. Memang saya tak pernah terfikir pun selama ni, seumur hidup saya, dan saya akan menenun, akan main benang apa semua ni, benda kerja-kerja yang orang cakap kerja perempuan lah. Macam kita lelaki ni jarang lah nak menenun, tapi memang tak sangka lah. Lepas tu apabila hasil kita ni diangkat oleh tuanku permaisuri agung, saya rasa sangat berbangga lah dan terharu pun ada sebab ialah hasil kita ni walaupun bergelar banduan kan, tapi hasil kita dihargai lah oleh Tuanku Permaisuri Agong dan sangat berterima kasih lah dekat Tuanku Permaisuri Agong sebab hargai hasil kerja kita ni. Saya harap industri tenun ni akan terus berkekalan lah dan insyaAllah akan terus berkembang lah kepada apa generasi-generasi muda akan datang pun. Tenun Pahang Diraja merupakan salah satu seni tenunan warisan Melayu yang menjadi identiti kesenian di Malaysia. Seni tenun ini dihasilkan dengan menggunakan teknik tradisional bagi mengekalkan nilai estetikanya kerana fabrik ini menjadi persalinan utama bagi upacara rasmi kerajaan Melayu sejak dahulu lagi. Pada 15 Mei 2022 yang lalu, kain tenun Pahang Diraja sekali lagi telah mendapat tempat di pesada dunia apabila Raja Permaisuri Agong Tengku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah telah membawa hasil tangan banduan dari penjara penuh ini untuk dipamerkan pada London Craftwood di United Kingdom. Siapa sangka kain tenun Pahang Diraja hasil sentuhan banduan dari penjara penuh ini telah berjaya menambat hati The Princess Royal Britain, Princess Anne yang merupakan puteri tunggal Ratu Elizabeth II pada pameran tersebut. Sekurang-kurangnya, walau di sebalik tembok besi, jari-jemari yang suatu ketika dulu pernah melakukan dosa, kini menjadi jemari berharga di mata istana.